ada. Ni dia. Okay. Make sure jaga dengan pun cuci muka. Yang pertama pun cuci muka kena betul. Macam kita punya Alia punya makeup remover wipes ni, beli satu RM38. Beli dua RM50. Untuk orang yang dah jadi member saja beli dua RM50. Kalau korang belum jadi member, beli jadi member sekarang. Sebab nak jadi member RM10 sahaja seumur hidup. Boleh beli membership dekat website kita avenis.com. Okay. Beli membership dekat website kita avenis.com. Membership tu RM10 sahaja seumur hidup. Beli sekarang. Sangat untung. Okay. Korang boleh dapat semua produk Avenis yang Alia nak jual ni dengan harga 10% off, 10% discount. Okay, untuk semua produk Avenis yang korang nampak dekat website, korang boleh beli kat dealer, korang boleh beli kat agent juga, dapat harga discount kalau dah jadi member. So kalau korang rugi, kalau korang tak beli hari ni, korang sangat rugi. Sebab akan datang tahun depan, tahun hadapan, dia akan jadi apa? Bila tahun hadapan, membership Avenis bukan lagi RM10 untuk seumur hidup. Membership Avenis RM50 untuk setiap tahun. You all kena renew setiap tahun. Okay. Kali ni kita hanya bagi introduction untuk membership. Beli membership RM10 seumur hidup. Maknanya kalau korang beli tahun ni, beli sekarang, tak payah nak renew dah. Akan datang. Okay. Sebab produk Avenis akan datang macam-macam lagi barang yang ada. And korang akan lagi, yelah, lagi rasa nak terbelilah kan. Jadi macam pencuci muka ni 100ml, harga dia RM135 kalau bukan member. Dah jadi member RM121.50.